polis seksyen 5. Saya tengah kejar dia. Di hadapan balai polis, balai bomba seksyen 15. Okey. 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 Bodoh sial. Weh orang tua kau nak mampus sial. Bangang sial orang tua ni. Kau dah langgar orang. Kau lari, kau lawan arus lagi. Bodoh. Sial. Weh, dah 2 kilo doh dia lawan arus. 2 kilo doh, 2 kilo. Bukan dekat-dekat doh. Jauh gila babi sial dia lawan arus.